kantoi. Ha? Aduh, video call lah. Video call. Video call. Video call ni. What's up guys, welcome back to my YouTube channel. Paling menarik terdari terbaik di abad ini. Hi, I'm Meran Jovi. Kepada korang yang tak kenal aku siapa, korang boleh panggil aku Meran ataupun Meran Jovi. Tak kisah mana-mana, ikut keselesaan korang. Today, kita akan pergi ke open house member aku, Bonge, housemate aku. So, kita akan pergi ke rumah saudara dia and kita akan makan-makan and chill out. And let's go. Orang juga ni dengar. Assalamualaikum. What's up bro? Eh, buka ponen lah, tak ambil. Boleh? Tengah macam ni. Tengah. Eh, pagi. Pagi foto lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam bro. What's up? What's up? What's up bro? Kena kita vlog ni kali. What's up, Facebook, Instagram. Dan macam Facebook, Instagram. Faham. Yang depan tu nama robot tu pula tak faham. Belota Kelantan? Jauh lah, Belota Timur. So hari ni kita lagi buat vlog sekali. Raya rumah Makcik Bonge. Makcik Bonge kita celebrate sikit. So kenalkan, ni Asuki. Orang boleh panggil Asuki. And ni Chan. Dan ni Bonge. So ni lah grouping-grouping media yang masih lagi hidup. Keep in touch. Keep in touch lagi lah. Sama-sama tu kita vlog of the day. Ikat rambut. Eh, nak bila panjang ke? Tak ada lah. Nanti gunting kan ni. Oh, yelah. Aisyah suruh eh? Eh, tak ada lah. Dia suruh mana aku nak gunting ke? Nanti Aisyah mengamuk nanti. Jadi kita jumpa dekat rumah Bonge, okay? See you guys. Banyak masak lah. Macam kenduri masak lah. Boleh. Ayam sama seekor. Macam. Blok mana? Blok B. Dekat 6. 1. Mesti, mesti. Besen lah. Besen lah. Kantoi. Ha? Aduh, video call lah. Video call. Tahu-tahu kita orang kat atas pun okey. Kat sini tak okey. Sebab lain lah. Benda tu? Kamera? Inilah kamera. Kena buat ada bulu pula atas lah. Ini bulu ni untuk mikrofon. Oh, mikrofon. Ada gambar lah ni. Haa, ni tengah gambar ni. Ni video lah, video. Tak akut sekarang. Nabil, Nabil kata dia tak tahu kawan dia handsome. Kau ni pahal lah Nabil.